Hukum masuk pertandingan tomoy, tiap-tiap sokan yang memang akan mencederakan kita haram. Sokan yang kalau kita pakai alat pelindung, sokan ini tidak mencederakan kita, dia menyehatkan kita, maka hukumnya diharuskan syarak. Nah, tomoy pakai alat pelindung tak? Tak ada, pakai bahan muka. Bahan muka awal-awal haram dah. Nabi haramkan kita pukul muka. Walaupun dalam peperangan. Dan ini bukan peperangan, dalam sokan saja. Hukumnya haram. Nah, ha, pasal muka tak boleh. Jadi hak bolehnya ulama kata makruh main tinju yang guna alat pelindung muka. Kerana tak kena muka. Mata tinju hak tak pakai pelindung muka haram, kerana Nabi kata haram tumbuk muka. Nampak? Ha, tak usah kata orang lembu tak boleh tumbuk muka. Lembu dia malas baca buku, dia tumbuk muka. Bung. Nampak? Ha. Tak boleh, kena ambil punya rotan atas belakang, atas perut, atas kaki dia. Kerana muka tak boleh. Faham? Ha.